tambak gudang. Nak abdoh hinang dah. Dia. Kena makan. Dia. Payah pegang lagi oh. GoPro. Hah? Oh, betul. Nah, balik. Leh. Lah. Aduh. Dari mana kau? Pak. Baru dalam pesan. Run me, my tree, my painter. Okay? Okay. Dekat di Jun berterang, kamu tu Jun berterang. Kenang, berterang kenang langgut. Langgut. Oh. Hai, kau nak? Bubu ya. Coba mana? Bamnya rumah tak tahu menganut, ino tak tahu ngon. Dia dalam gunung. Ramah lingkungan ah. Ah, Mana dia? produk. Mana dia? Dia boleh apa? Kah. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami hari ini bersama kawan-kawan dari jurnalis dan juga ada kawan-kawan lain dan adik-adik yang tinggal di Lokop sekitar air panas ini. Kami hari ini holiday, rencana mau naik ke air terjun yang namanya tempat apa adik namanya?
terjun ya, pokoknya terjun lah. Ya. Jadi bersama kawan-kawan kami mau naik ke atas dan juga akan dibawa sama adik-adik ini untuk melihat indahnya pemandangan di air terjun di atas. Nah, baik, jadi mari kita sama-sama lihat di atas nantinya. Ikut. Lumayan capeknya guys. Tapi ini udah nampak nih alirannya. Nah, udah nampak tuh. Bersih pisan guys. Oke, kita lanjut. Wow. Natural alam. 1, 2, 3, come on, make it bounce. Kau balik. Kau balik. Kau legai ya. Senyum. Guys, look behind me. Air terjunnya guys, bagus oi. Itu lah. Lihat tu. Sampai guys. Walaupun dah berantakan gini, sampai kita ke terjunnya. Ini rekan kami. Ini lagi